Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Bukan main lagi Datuk Seri Anwar Ibrahim, ya. Menganjing perikat nasional kau-kau. Dia kata apa? Madani ini lebih ikhlas, lebih stabil. Tak macam kawan-kawan sebelah. Huh, tak ingat dunia dia punya menganjing tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kepada Datuk Seri Anwar ini, anda rasa kenapa agaknya Madani ini stabil, ikhlas, tak berantakan? Ha, kalau anda terlupa, Mari, seingatkan anda. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya kira apa yang berlaku dekat Perikatan Nasional pada ketika ini tidak perlulah untuk kita bicarakan lagi secara panjang lebar kerana saya rasa ramai orang telah pun mengetahui ceritanya sekurang-kurangnya apakah yang telah berlaku bukannya punca punca ini macam saya sebutkan sepalam saya tak sentuh sangat pasal punca sebab sekarang ada dua isu yang berbeza yang dah bercampur aduk menjadi satu isu yang pertama berkenaan dengan pergolakan dalaman pas perlis itu sendiri ialah dok kata mereka tak puas hati dengan MB dan sebagainya kan sampai bawa masuk ke muktamar and then macam-macam lagilah tuduhan MB itu ini benda ini saya tak nak masuk campur sangat yang keduanya apa yang bersatu dah buat. Yang ini tetap sekalian yang merupakan orang kata apa satu benda yang menaburkan garam pada luka secara asasnya. Sebab kalau kita buat perbandingan. Saya dah buat apa semalam kan? Kita buat perbandingan. Ada je krisis PKR ketika tahun 2014. Masa tu Anwar Kemaruk nak jadi MB Kajang tapi tak jadi. Ganti dengan Azizah nak turunkan Khalid Ibrahim. Apa yang PAS buat? PAS tak hantar pun nama orang PAS sebagai calon MB kepada Duli Amal Sultan. Sebaliknya, PAS hantar timbalan Presiden PKR punya nama. Jadi, itu merupakan satu benda yang mulia. Itu baru betul, -betul setiap kawan. Tidak mengambil kesempatan. Tapi tak apalah. Benda macam tu, kita tolak tepi dahulu. Everything has been said and done. Kita rasa macam tak apalah. Nak buat macam mana kan? Benda dah jadi. PAS pun dah buat ketetapan. Bersatu pun dah letak jawatan beramai-ramai. Letak jawatan beramai-ramai, tuan-tuan dan perempuan dalam PN tengah dunia. Muhyiddin letak jawatan, Azmi letak jawatan, Peja letak jawatan, Sahrudin Jamal letak jawatan, Hanif letak jawatan. Kiranya bernok-ronok mereka letakkan jawatan, tuan-tuan sekalian. Tapi ada juga yang tersibar kena kononnya Hamzah Zainuddin pun letakkan jawatan. Yang itu palsu ya. Eh? Sebab Hamzah Zainuddin itu palsu belaka. Beliau tak umumkan apa-apa tentang perletakan jawatan. Jadi kena berhati-hati dengan segala kenyataan rasmi yang tersebar pada ketika ini kena rujuk the main source, source utama dia. Kalau kenyataan tu dikatakan dikeluarkan oleh Hamzah Zainuddin, pergi ke Facebook Hamzah Zainuddin. Tengok ada ke tidak. Kalau benda tu dikatakan dikeluarkan oleh pejuang, katakan pergi ke pejuang. Tengok ada ke tidak. Kalau tak ada, jangan share dahulu. Sebab sekarang musuh dok seronok gila cuba untuk menangguk di air yang keruh. Mereka tengah Sonok untuk cuba menambahkan lagi perpecahan Menaburkan garam dekat luka dan pelbagai perkara lagi Jadi kena berhati-hati Tapi saya tertarik satu benda tuan-tuan dan sekalian Anwar Ibrahim, Datuk Seri, Perdana Menteri kita lah kan Kelihatannya macam mengambil peluang untuk menganjing Perikatan Nasional Berkenaan dengan apa yang berlaku pada ketika ini Dia siap kata madani itu lebih stabil lebih ikhlas sebab itulah tak ada langsung percubaan khianat ke percubaan nak sabotaj ke percubaan untuk tarik sokongan ke apa-apa ke tak berlaku dekat Madani yang ini keratan video ucapan Datuk Seri Anwar yang saya kutip sendiri dari page Saitro mereka tapi itulah saya tahu anda memang alamak video Anwar lagi kan tapi tolonglah dengar 24 saat je pun bukannya lama benar bukannya 2 minit tengoklah hei macam mana korang ni Syukur Alhamdulillah kerana muafakat Kerajaan Perpaduan Madani itu lebih mantap, lebih ikhlas dan tidak ada usaha sabotaj, kianat seperti benda berlaku di kalangan rakan-rakan lain. Ha, Okey, faham tak kan? Ha. Tahniah bagi anda yang berjaya bertahan selama 24 saat itu. Okey, so di situ Anwar kata, Mungkin menjawab soalan ke apa-apa situasi sebab gaya macam menjawab soalan. Dia kata madani itu lebih stabil, madani itu lebih ikhlas kerana itulah tidak ada sebarang percubaan sabotaj, tidak ada percubaan khianat dan sebagainya, tak macam geng-geng sebelah sana. Kira Anwar macam menganjing apa yang berlaku dekat PN pada ketika inilah. Baik. Sekaligus nampak macam, oh, oh betullah madani lagi stabil. Tapi kenapa madani itu lebih stabil? Ha, yang ini saya nak cerita. Berdasarkan kepada apa yang kita nampak memang jelas ternyata. nyata. Nombor satunya, madani itu lebih stabil kerana sistem dan strategi pemegangan telur. Anda fikir mereka ini akan kekal ke madani seandainya kalau telur masing-masing tidak dipegang. Kita ambil contoh mudah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ketika selepas titah and punya keputusan dikeluarkan, UMNO mengamuk, marah gila dan sebagainya dan mereka mengarahkan kemarahan itu kepada kerajaan, kepada Anwar, kepada pegawai Negara dan sebagainya kerana selama ini, merekalah yang menjadi punca titah adenam itu melarat sampai kedua tahun dan akhirnya gagal untuk dilaksanakan. Semua keluarkan kenyataan. Noraini Ahmad keluarkan kenyataan, Syamsul Anwar Nasarah keluarkan kenyataan, Ahmad Masdan keluarkan kenyataan, semualah saya cerita kan? Termasuklah Zahid Hamidi. Dia kata apa? Jangan menyimbah minyak ke atas api yang sedang marak. Ingat tak benda tu? Luar biasa tuan-tuan sekalian. Masa tu kita bajet Anwar dah mengamuk tu lah. Dah mengamuk sungguh ni. Memang nak keluar dari madadi sangat-sangat dah kan? Siap kata kita nak kaji balik kerjasama dan sebagainya sebab tak puas hati dengan kenyataan dari Yobin. Ha, Yobin kan kata ada satu lagi uh, alasan untuk diraihkan pojong tuan-tuan ni kan? Mengamuk mereka tuan-tuan sekalian. Fuh, memang luar biasa. Tapi masa mengamuk-mengamuk itu, pada hari yang sama, Jabatan Peguam Negara mengeluarkan kenyataan berhubung dengan isu kes 47 Yayasan Akal Budi yang sekarang ini tengah di NAA. Selepas itu, apa jadi dengan Zahid? Terus diam kan? Diam terus tuan-tuan sekalian. Saya dah kabar dah hari tu. Zahid selepas ini tak akan berkutik lagi dah. Dia akan terus terdiam, tak akan terus buat apa-apa. Dan memang terbukti. Sampai sekarang Zahid terus terdiam bila Jabatan Pegawai Negara mengeluarkan kenyataan itu. Kau gila nak bersuara buatnya kalau Jabatan Pegawai Negara mengarahkan pendakwa raya buka balik kes itu sambung balik proceeding sambung balik bicara pada saat nazi Abdul Zahid tengah beli diri tak kemati. Nah sebab itulah kita kata pemegang telur. Cuba kalau tak ada pemegang telur itu berlaku. Memang confirm lah. Lagipun kan baru-baru ini seorang bekas menteri yang saya dedahkan dan ramai dedahkan yang berkemungkinannya ialah tengku Adnan tengku masuk iaitu bendahari UMNO sekarang ini kan bendahari agung UMNO sedang disoal siasat oleh SPRM berhubung rasuah dan juga isu lambu jini sebagainya jadi saya dah dah itu seandainya kalau betul lah tengkunan yang ditahan oleh SPRM yang sampai sekarang tidak didedahkan maka benda ini memang alamatnya jahannam UMNO sebab tengkunan ini bendahari agung bila dia ni bendahari agung dia ada akses kepada akaun parti. Kalau bendahari disiasat oleh SPRM, SPRM ada segala alasan untuk membekukan akaun parti sebab dia bendahari dia pegang akaun. So, oh, itu pun satu pemegang telur juga tuan-tuan sekalian, bukannya apa pun. pemegangan telur yang cukup luar biasa. Dan menyebut tentang pemegang telur ini, ingat apa? Orang-orang AMNO -orang ni, MP-MP AMNO MP ingat mereka nak ke undak mantap masalahnya. Dari awal lagi mereka ni banyak nak keluar, mereka tak nak undak mantap tetapi mereka tak boleh keluar. Sebab apa? Dipegang oleh aku janji. Kalau kau lompat kena bayar seorang apa sepuluh juta macam tu berhubungan kan? Kena bayar sepuluh juta kalau kau lompat kalau kau tak ikut ketetapan apa tu pengurusi presiden dan sebagainya sepuluh juta kena bayar. Yang ini bukan saya cakap. Yang ini tersebar rambang rata-rata memang telah diperakui oleh banyak pihak memang mereka kena bayar sejumlah amount berdasarkan kepada aku nyaji bayar mereka kalau mereka keluar, kalau mereka melarikan sokongan daripada Anwar ke apa-apa atau tak ikut ketetapan oleh Presiden, maka mereka kena bayar ganti rugi. Baik ah juga tu kan. Nak tanya juga ke Dufti Polis. Yang itu baik ah yang tu, aku janji yang tu, ada dari Islam ke macam mana? Sebab kau cukup seakan serang baik ah pas. Tapi baik ah yang sampai 10 juta tu kau tak serang pula. Eh, lain macam betul. Ini tak adil masalahnya kan? Tapi itulah satu lagi bentuk pemegangan telur dekat situ. Kalau keluar, kalau lawan, kalau apa, Pak, 10 juta kena bayar. Even baru-baru ini pun, MIC dalam kongres mereka telah membuat satu ketetapan usul untuk keluar dari BN dan menyertai Perikatan Nasional. Ingat tak benda tu? Mereka keluar buat, dah, dah buat usul tu tahu masalahnya. Tetapi pada hari yang sama juga, Saravani Yutan, dia kata kita tangguh dahulu untuk melaksanakan usul tersebut. Sebab apa? Saya difahamkan, MIC juga terikat dengan aku janji. Dan aku janji ini pula dalam bentuk parti to party Kalau parti itu keluar dari bayasan nasional Mungkin saya dengar-dengarlah kan Kena bayar 100 juta Betul atau tidak, wallahuaklam Tetapi itu mungkin satu alasan yang cukup kuat Mengapakah MIC yang dah buat ketetapan usul Tengok-tengok U-turn pada saat-saat terakhir MCA pun sama Sekarang ikutkan mereka dah lama nak keluar daripada kerajaan mandani ini Sebab mereka asyik kena pijak dengan DAP je Tapi kenapa tak keluar-keluar? Sebab inilah dia Ha, sebab mungkin kerana ada aku janji yang telah memegang telur mereka, mereka tak mampu nak keluar. Dan belum cerita lagi tentang isu geng-geng dekat Sabah dan sebagainya yang diperakui sendiri dalam video yang tular membabitkan Albert T dan juga Sofia Rini itu yang mendakwa video dekat Sabah itu adalah hasil kerja dan arahan Anwar Ibrahim. Nampak? Sampai sekarang pun kita tak tahu apa kesedaran siasatan itu. Sampai sekarang pun kita tak tahu apa ceritanya. Sebab sekarang mereka tengah disiasat pasal Syamsul Iskandar punya rasuah Tapi pasal isu yang uh, Kata apa uh, Sabah itu Yang memang terang-terangan dia kata Memang Anwar Isusun, Syamsul yang bla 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 semua kan Benda itu sampai sekarang Tidak ada sebarang Orang kata apa Kata menutup lagi betul tak? Jadi kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim Ya betul Madani ini nampak stabil Kerana konon-kononnya ikhlas Tak ada siapa berani hianat Tak ada siapa pun nak sabotaj Tetapi bukan kerana mereka sayangkan Madani mereka sayangkan diri sendiri. Mereka takut. Sebab tak tahulah for some reason anda pegang segala apa kelemahan mereka sampai mereka tak boleh nak bertindak. Mereka takut kalau mereka bertindak habis satu persatu ditelanjangi memang masak mereka dibuatnya. Jadi saya kalau saya lah kan. Saya tak bangga kalau orang patuh dan taat pada saya kerana saya telah memegang telur mereka masing-masing. Itu bukan ketaatan. Itu ketakutan dan ketakutan itu akan berubah menjadi pemberontakan bila anda sudah tidak ada kuasa lagi. Dan saat-saat itu makin hampir sebenarnya. Memang saat-saat itu makin lama makin besar. Dan aku janji BN ini sampai ke PRU16 saja. Selepas itu dah tak ada aku janji lagi dah. Mungkin kena buat aku janji baru ke apa-apa ke tetap tengoklah macam mana kan. Cumanya sekarang ini, jangan berbanggalah konon-konon madani itu ikhlas, stabil dan sebagainya. Bila macam saya sebutkan tadi, keikhlasan, kestabilan, tak ada sabotaj, tak ada khianat itu berkemungkinan besar kerana pemegangan telur yang sedang berlaku secara berluasa pada ketika ini. Kita tak tuduh apa-apa tetapi benda ini nampak dengan jelas di depan mata. Benda ini terang benderang. Ibarat gajah di depan mata. Kita tak tengok kuman sepanjang jalan tau. Kita tengok gajah di depan mata pada ketika ini dan kepada geng-geng madani, geng-geng wala non, wala cukai ni kan. Anda duk bergembira. Oh, padan muka PN. Memang doa kunut nazilah MP Jasin telah pun berjaya, telah pun berkesan dan sebagainya. Kena ingat, kunut nazilah ini bukan macam tu caranya. Kadang-kadang, kita rasa macam kita tengah berantakan. Oh, memang PN dah kena kunut nazilah. Tetapi, kunut nazilah ini terbuka. Sesiapa sahaja yang mengkhianat, Sesiapa saja yang ada niat tak elok, sesiapa saja yang menjahannamkan akan kena juga. Sebenarnya korang pun terkena juga bendanya tempias juga. Cumanya tak seketara mana pada ketika ini. Sebab apa? Banyak cover line. Tapi itulah. Jangan sampai nanti kalau korang betul-betul terkena, maka masa itu jangan pula kau mengemamuk dengan Abi Jasin pula kan? Sebab apa? Kunut Nazilah ini senjata yang paling ampuh bukan sekadar untuk mengalahkan musuh tetapi juga untuk menyahkan pengkhianat yang berada di sekeliling kita. Itu je pun. Sebab tu lah orang kata, masa kelas agama, belajar sungguh-sungguh, jangan tidur, jangan pergi fly, pergi isap okul akan jamban. Tak kebodoh namanya. Bodoh. Pahlul. Punca. Barat. Kelabu Hah? Kau barang cahaya besar. Akal tak ada lah. Bodoh. Uh. Ha!